Perkongsian foto-foto terbaru anak pasangan selebriti Nazmi Adwa dan Ardell Ayana iaitu arwah Malaika Urwa yang baru berusia sebulan itu mendapat perhatian netizen. Rata-rata netizen meluahkan rasa keliru dan mempersoalkan pemilihan pakaian anak perempuan mereka seperti bayi lelaki. Allah terkejut, ingat salah tengok. Dua-dua boleh ya? Ada muka lelaki, ada muka perempuan. Yang penting comel. Kenapa pakaikan dia baju Melayu tapi dia pakai gelang tangan? Pelik juga ni. Boy ke girl ni, kenapa pula pakai baju lelaki? Makcik-makcik pun keliru, komen beberapa netizen. Selepas menerima banyak persoalan daripada netizen, Nazmi tampil menjelaskan dia membeli baju-baju untuk anaknya sebelum mengetahui jantina bayi berkenaan. Bagaimanapun, Nazmi berkata baju itu sesuai dipakai oleh bayi lelaki ataupun perempuan.